Ah, ha. Boleh dah. Untuk lelaki, test je mana yang berkenan. Boleh sih, boleh spray. Siapa yang lelaki dia bau kuat? Ah, ni perempuan. Bau lama. Oh, yang lembut sikit eh? Boleh, boleh, boleh. Tak ada masalah. Boleh spray, boleh spray. Spray je. Tolong, tolong. Oh. Dia ada tak macam bau-bau cuci flora? Ala-ala. Okey, ala-ala cuba yang Olympia. Okey. Ya bang. Okey. Kan? Ha. Ada sikit-sikit. Ini saya buat sendiri bang. Oh, buat sendiri. Formula ni saya buat sendiri. Sebab tu nama ni pun saya buat sendiri. Itulah saya letak nama Azura, nama Nurani. Ya? Kita halam. Insya-Allah setakat ni orang yang dah beli tak ada masalah. Feedback yang saya dapat okeylah setakat ni kan. Yes, batang RM7. Kalau beli 3, saya bagi 20. Percuma lagi satu. Lepas tu nak campur dengan couple film pun saya boleh bagi. Apa dah kisah sebab saya punya sendiri kan. Itu apa? Nurani. Itu apa nama dia? Nurani. Haa, Nurani. Ha. Nurani tu wanginya lembut. Nak mana? Nurani ke Olympia? Saya yang tengok. Haa, boleh pula. Haa, beauty. Acerai beauty. Ha. Beauty pun lembut juga. Beauty ni formula saya yang keempat. Lelaki. Lelaki yang mana yang okay. Yang okey lah. Dah kan pakai yang lelaki je. Wah, bau dia kuat eh. Okay, cuba ni Glory. Spray je, tak ada masalah. Apa dah hal? Okey, siap. Dia lembut sikit. Berapa ni? 1.7. Kalau beli 3, saya bagi 20. Saya tambah lagi percuma 1. Macam ni juga lah. Ya, ya, ya. Maksudnya 4 lah boleh. Kalau 4. Nak pilih yang ni pun tak ada masalah. Tak nak yang tu. Kereta. Ni untuk kereta. Tak ada kereta. Okey, yang Glory eh? Saya nak Glory 1. Glory. Lepas tu tadi Nurani eh? Nurani 1. Nurani. Lepas tu tadi mula-mula tadi Olympia kan? Olympia macam tu. Beauty. Yang ni Glory ni. Imen ni. Imen ni pakai yang ni. Yang ni. Yang depan ni tester. Oh ni belum guna lagi. Ah belum. Oh, ah okay. Nah. Ah depan tu tester apa ni? Ah. Imen ni pun okey juga. Mana ada Olympia? Olympia tu. Okey yang ni ni baru. Yang tester. Tester yang depan ni. Depan tester. Senang sikit kan? Pening lah. Sebab dah banyak dia limit pun paling kuat pun 3 lah. Lepas tu saya ada sediakan kopi, biji kopi kan, potong. Oh. Boleh Olympia satu? Olympia. Free satu kan? Free satu lah. Free satu yang lelaki lagi mana? Yang lelaki yang depan ni kalau lembut sikit, cuba Ilham. Dia boleh pakai solat? Saya buat. Dia lain orang, lain punya ni. Bau macam tu. Kalau prelude pun rasa tu prelude. Dulu eh. Nak bubuh plastik dalam plastik enggak? Boleh. Boleh eh. Nampak krisis sikit. Okey, boleh. Okay. Lepas tu minta tolong nanti okay. Subscribe saya punya YouTube pun boleh. Boleh eh. Okey, thank you. Eh.